Okay, so sekarang ni kita berada dalam kereta Proton X50 X70. So ni variant premium lah, variant full spec tapi without sunroof. Actually untuk variant full spec dia ada dua, premium dengan premium X. Dia beza dia, yang premium dia tak ada sunroof lah, kat atas dia tak ada sunroof. Kalau untuk yang premium X tu dia ada sunroof. Okay, so sekarang ni kita ada dekat dalam kereta X70 untuk model premium lah. Okay, kalau kita tengok kat sini, interior dalam dia, kalau untuk yang premium, dia punya seat kita pakai premium napa leather lah. Kalau spek bawah sikit, executive dia pakai leather, black leather. And then kalau untuk yang standard dia pakai fabric lah. And then sama dia punya meter ni kita panggil meter cluster lah. Untuk meter cluster ni dia punya dia punya, kalau untuk semua variant sama. And then untuk drive mode dia ada normal, eco dengan sport. So bila kita nak tukar mode pemanduan tu, kita boleh tukar lah. Kita boleh terus tekan button je, tak perlu nak berhenti. Okay, untuk model ni, kalau kita tengok untuk model ni, dia ada special sikit lah features, kita panggil ADAS. So dalam ADAS system ni, dia ada lane departure warning, blind spot warning, autonomous emergency braking. So itu hanya untuk spek yang premium sajalah. Kalau variant untuk variant macam contoh, kalau lane departure warning, kalau let's say garisan yang putus ni, kalau kita terkeluar sikit dia ada bunyi lah, dia ada bunyi. And then kemudian untuk variant ni saja dia ada blind spot warning lah. Blind spot warning kalau kereta dari belakang, so kita boleh tengok warning macam ni kan, dia dah dia kelip warna oren tu. So kita tahulah kereta dari belakang nak lalu sebelah kita. Okay, so untuk kereta ni, dia punya horsepower 184. Dia punya maximum torque, untuk maximum torque dia punya maximum torque untuk maximum torque dia punya ni 300 Newton meter, which is dia punya, kalau nak compare dengan CBU dia ni sikit lah. And then kemudian untuk gear kita pakai dua clutch 7 speed. So sebelum ni kita pakai 6 speed je. So sekarang dia untuk model CKD sekarang ni dia dah pakai 7 speed lah. 7 speed. Kalau tengok dekat meter untuk drive mode, kita tengok dekat meter. So sekarang kita bawa normal kan. So kalau let's say kalau kita nak tukar mode, okay, macam ni kan, kita nak tukar, kita tak perlu berhenti untuk tukar mode tu. So kita tekan je, so nanti dia tukar kepada eco. So kalau nak sport, dia lagi more pick up sikit. So untuk sport, dia tukar water face meter tu warna merah lah, warna merah. So actually starting harga kereta ni, okay, yang tadi kita dengar bunyi tu, itu untuk lane departure warning lah. So garisan yang putus tu dia akan bunyi. Okay, untuk starting harga kereta ni, start dengan 97,000. Harga on the road 97,400 ke variant premium X 126,100 tu harga on the road, dah masuk insurans, road tax semua dah masuk sekali. And then untuk variant ni actually dia ada 4 variant: standard, executive, premium dengan premium X. So dia ada 4 variant lah variant ni. Dia bawa pun smooth, lagi smooth. And then lagi
shock lah. Kalau nak compare dengan X70 dia kecil sikit. Yang ni variant tu kalau kita bawa selesa lah, bawa ni selesa lah. Ni untuk apa? Untuk X70 ni dia kategori SUV segmen C lah, untuk segmen C. And then lagi satu, kereta ni juga kalau ikutkan dia ada voice command. So voice command tu actually untuk semua variant boleh, kecuali variant premium kita ada advance sikit lah. Kita boleh turun dan naikkan tingkap untuk variant premium. Best part untuk kereta ni, okey, kita ada satu app yang kita panggil Proton Link. Kita boleh link kereta ni dengan phone. So let's say kalau kata macam contoh, kita outstation ke kereta dekat rumah ke kan, so kita boleh monitor kereta tu daripada phone. So kita boleh lock unlock kereta tu daripada phone. So maksudnya kalau kita ada dekat outstation, so kita boleh lock unlock kereta, and then kita boleh buka tingkap melalui phone sahaja. Itu antara maksudnya features yang bagus jugalah. Kita boleh monitor kereta tu daripada phone. And then selain daripada tu, kita boleh kita boleh tengok last trip location kereta ni ada dekat mana. So untuk yang bawa kereta ni, kita tak boleh nak menipu lah, kan, bawa. So dia boleh trace location ada dekat mana. So untuk kereta ni juga dia kita panggil head unit dekat sini. So dekat head unit ni kita ada sekali dengan internet. So internet ni Proton bagi 5 tahun internet percuma, tapi every month dapat 1 gig internet data percuma selama 5 tahun. So 1 gig tu, let's say kalau habis 1 gig tu, kita boleh top up dekat Proton Link, ataupun kita boleh macam connect dengan hotspot kita sendiri. Kita boleh connect dengan hotspot kita sendiri. Nanti saya tunjuklah untuk apa 360. Dan lagi satu, kalau tengok dekat sini, untuk aircon. Untuk aircon ni, untuk yang lagi best ni untuk aircon, kita untuk variant CKD sekarang ni, kita ada penambahan sikit. Kita ada seat ventilation. Seat ventilation ni untuk passenger depan dengan driver. So kalau bila kita on seat ventilation ni, dia akan keluar angin lah daripada seat untuk passenger depan tu. So tak panas lah, lagi selesa. And then comfort lah kalau kita bawa. Then untuk apa 360 kamera. 360 kamera, kita tengok dekat sini, kamera dia memang sangat-sangat clear. Kita boleh tengok dekat sini lah. Sekejap saya masuk, saya tengok. Kamera dia memang sangat-sangat clear lah kalau nak compare dengan X70. Yang ni lagi better sikit lah dia punya kamera. So kalau nak tengok kamera 360 ni sebenarnya bagus juga function dia. Let's say macam kereta ni tinggi, so kalau kita nak keluar, nak startkan perjalanan, so kita boleh tengok dululah surrounding kita macam mana. So kalau apa tak bahaya, so boleh kita keluar lah. Kita boleh monitor daripada 360 kamera ni. Kita boleh tengok daripada sini lah. And then ni dia punya ni lah, ni lebih kurang macam Android. So kalau tengok dekat sini, easy connection. So easy connection ni kita boleh connect. Dia macam
mirroring lah daripada phone ke head unit. So kita boleh connect. And then untuk internet ni actually kita pakai tiga benda je dekat sini. Kita ada untuk internet ni kita pakai weather, kita boleh check cuaca, lepas tu kita boleh dengar jokes, online music, dengan kita boleh tengok navigation lah. Tak payah nak pening-pening. So kalau kata tak familiar dengan navigation ni, kita boleh guna easy connection untuk download Waze lah. So kita boleh mirror link daripada phone ke head unit. So kita boleh Waze tu akan display dekat sini lah. So dekat sini. Lagi satu untuk kereta ni dia ada auto cruise jugalah. Auto cruise ni semua variant ada. Auto cruise ni dia nak maintain speed lah. Maintain speed. So bila kita bawa dekat highway tu selesa lah. Maksudnya tak payah nak tekan minyak apa semua tu kan. So kita boleh set speed, untuk maintain speed, berapa kita nak set tu. Okey. Okay, untuk kereta ni juga dia ada voice command. Actually untuk voice command ni untuk semua variant ada. Okay, untuk voice command dia ada 3 cara untuk hidupkan voice command tu. Pertama, kita boleh tekan dekat sini simbol untuk voice command ni, kita direct tekan dekat sini. Kedua, kita terus tekan dekat sini lah. Tekan lama, so bila dia dah come in tu, so kita boleh terus order lah. Maksudnya kita boleh cakap lah terus. Ketiga, kita guna dia punya magic word lah. Kita panggil Hi Proton untuk hidupkan dia. Glad to serve you. Macam contoh, okey, saya bagi satu command lah. Okey. Okay. Hi Proton. What's up? Open window on driver side. Open the window driver's side. Hi Proton. Coming. Close all window. Okay, closing all the windows. Hi Proton. Follow you. Turn on tuner. Okay, turned on tuner. Volume down. Volume down. Volume up. Next station. So untuk voice command ni actually sebenarnya function dia nak kita fokus on driving. Sebenarnya kita boleh je buka manual. Maksudnya kita nak cari radio, kita buka. Nak buka tingkap, kita buka je lah. Ada button untuk manual. So voice command ni dia mudahkan kita lah. Maksudnya kita tengah bawa kereta, so kita order je, kita minta je dia on tingkap, buka tingkap, on radio. So lagi mudahkan kita lah. Okay. And then lagi satu function dekat seat untuk premium ni, kita ada Bose switch. Bose switch ni ini kita boleh adjust untuk passenger yang duduk sebelah kita lah. So anak ke wife ke kan, so kita boleh adjust daripada sini lah. Selalu tak payahlah kita nak cross pergi ke bawah sana. Bawah sana ada juga. So dia ada dua lah, dekat bawah dengan dekat sini. So untuk Bose switch ni hanya untuk spek premium saja ada. Exact exact tak ada. Exact standard tak ada. Plus kalau untuk yang premium kita ada food sensor. Untuk food sensor kita sentuh kat bawah kalau kita bawa barang banyak kan.